watch that. Oh! Mati kau. Nampaknya satu magazine, satu slot Farmers punya bullet boleh menghancurkan kereta yang besar ni. Ooh, that's good. Alright guys, let's go. Without further ado, kita akan lompat dekat peak. Wah, bocor orang panggil. Let's go boys. Wait a minute. Mak ai, satu kampung. Mak ai, macam mana nak hidup ni? Apa, kita teruskan. Sombong amat. Bismillahirrahmanirrahim. Bazir bulat ni. Sini. Damn! Mati terus. Dah dia main solo. Unyet. Aku ada bagi terik. Alright. Jangan lari geng, jangan lari. Come back. Why are you running? Why are you running? Eh, mati terus. Parau. Ya, kau lah kau. Mati kau. Alright. Nampaknya aku salah switch ni. Nampaknya kita main solo lagi. Solo versus solo. Bukan solo versus squad. Bunyi betul. Apa? Nampaknya kita main solo squad. Gun yang kita pakai ni Dragunov eh. Bukan kaleng-kaleng. Reto ni. Mati semuanya guys. M4 je. Tentang. Hey Farmers. Hello bud. Farmers in the house bro. What up my man? Let's go boys. Cari bawah horror. Lagi 21 orang eh. Kena cari. Cari orang ni adalah satu perkara yang agak susah guys. Enemy spotted. Cari. Ada satu lagi.
biasanya time-time ni dah licin. Ada lagi. Eh, hey, bro. Lagging. Are you serious? Buat apa? Buat apa tu? Hidup. Apa dia buat? Dia bunuh orang kat atas ni. Pandai dia ni. Mak, orang ni. Tak ada ubat. Tak fikir kita boleh cekah ni. Alhamdulillah. Mana kita nak pi ni, guys? Ah, tu. Hello there. Hello. Mana kau menyorok anjir. Dia nak ambil crate lah tu. Lama dia ambil kereta ke? I watched that. Oh! Mati kau. Nampaknya satu magazine, satu slot farmers punya bullet boleh menghancurkan kereta yang besar ni. Ooh, that's good. Itu maknanya kalau jumpa enemy tu boleh balun. Balun je. Tapi pastikan semua kena lah. Kalau tak kena, tak guna juga. You're goddamn right. Mac kita pecah. Mantul. Alah. Alah. Korang perasan tak? Tadi vest aku putih. Lepas tu helmet aku separuh. Aku repair vest. Bila aku repair vest, helmet putih, vest putih tu jadi warna kuning balik. Tak best lah macam ni. Aku nak jadi mati namanya tu. Matilah kau. Farmers, kalau pandai pakai, kalau korang main jenis 4 jari kan, memang sedap. Orang atas kereta pun mati kak. Ah, ha, dua ekor kat bawah. Satu kat rumah situ, satu kat tepi jalan. Tengah prone. Tak PUBG ni. Ni player PUBG namanya ni. Tengok. Mati kak. <kau. laughs> Alamak, satu pun ada. Ni kat mana ni? Rumah tengah ni. Mati lagi. Atas kat sini. Kat dalam rumah ni. Dia masih lagi camping nampaknya di situ, guys. Nak push ke nak tunggu? Luar circle dah gerak dah ni. Dia kat luar circle. Tu korang komen sikit. Tu dia. Ni kita pula yang kena pecah kepala kau orang. Sudah, dah turun lah. Mati kau, mati kau, mati kau. Mati dia, guys. 14 kill. Tinggal seorang je lagi. Serius lah. What, are you kidding me, my man? Are you kidding me? This is not even funny. Go, okay. Sorry lah geng, aku ni dah tua. Kadang-kadang pelupa tu kuat sangat lah. Kita nak main solo squad. Kita main solo-solo pula. Brengsek. Ah, tu dia. Nyorok kat atas tu. Dia nak camping kat atas tu ya. Tunggu situ. Pecahkan hujannya. Alhamdulillah. Paling bom kat diri dia. Mana tu? Paling ganah. Ha, macam tu. Bodoh lah, takut. Ha. Eee!
Alamak, satu bullet terlepas. Anjir. Oh ya yeah, guys. Okay, skip. Terus pergi ke next game. Let's go. Alright guys, game kedua. Dua. Kita cuba lagi eh. Solo squad, tengok lepas tak lepas ni. Kita try geng. Kali ni kita akan turun kat clock tower eh. Kita akan tengok kat clock tower ni apa ada. Menjadi ke tak menjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Aduh, tendro kita macam ni geng. Kita ambil ikan ni lah. Alah, dia pasang lemon ni KS. Kibak KS. Pandai dia KS eh. Bagat tak kita 2 kill lah. Okay, sebab kekesan berlaku. Apa kita kill? Dah jauh dah. Dari kita pukang hari ni. Ramai pula kat sini, apa hal ni? Have a great time. Surprise, mother! All right, let's go, boys. Settle you guys. Thank you.
4 kaki dia. Seorang ni, mana kawan dia? Cari kawan dia, guys. Mana dia orang pergi perang? Enemy spotted. Pergi terus. Tengah scout siapa tu? Sorry to say lah brother. It's broken. Yo, dia pakai ska biru. Sang kaleng-kaleng. Tentang ni. Dia mati. Tank set. Betul lah bang. Nanti lah. Okay, kita borak. Lari dulu. Aku paling takut dengan circle lah guys. Circle paling tak ada ubat sekali. Oi, dibunuhnya dengan Groza orang tu. Tinggal seorang lagi. One more. Yo. Mana dia tak nampak ah. Apa tu dia? Dah headshot, mesti dia lari. Baik, kereta ni bergerak. Push tak berani. Buat tau. Ha, mula lah. Ha, ha, mati kau. Ha, situ dah dia. Lajunya.
Mati guys. Bunyak. Eh, hidup balik kau. Hei. Hei. Ah, mati kau. Yeah. Oh yeah guys. Mantul cakap. Masih subscribe dulu geng. Alright guys, itulah dia video gameplay daripada Master Kokan. Jangan lupa like dan juga subscribe YouTube channel Master Kokan. Like dan juga follow Facebook page Master Kokan dan juga follow Instagram Master Kokan. Jangan lupa untuk turn on notification untuk setiap channel supaya korang tidak miss dengan video-video konten yang kita orang akan upload. See you guys on next video.